vaksin di Malaysia tidak mempunyai halal JAKIM. Namun fatwa kebangsaan mengharuskan ambil vaksin. Namun ada setengah masyarakat menolak vaksin secara total kerana meragui kandungan vaksin. Vaksin itu tentang apa? Makan. Cucuk. Sebahagian para sarjana membezakan antara makan dengan cucuk. Kedua, dunia Islam ni kita kelemahan kita, kita patut produce lah yang halal. Itu satu benda yang bagus lah kalau kita boleh buat. Tapi bila kita tak boleh buat, penyakit bila dia sampai kepada peringkat sakit dan manusia memerlukan ubat, dia boleh mengubat dengan benda yang sakit. Walaupun ada khilaf ulama kenapa Nabi membenarkan meminum air kencing unta. Sebahagian mereka kata ada, sebahagian mereka kata dia tak termasuklah najis kerana, tapi sebahagian para ulama menyebut kerana disebabkan ia dalam keadaan ubat yang terpaksa, itu je pilihan, dibenarkan. Yang dibenarkan itu sebahagian pendapat para sarjana. Karena Nabi benarkan minum kencing unta dalam hadis Bukhari. Vaksin halal. Halal ni apa yang di, saya bagi kaedah senang. Apa yang JAKIM cop halal, kita yakin memang halal. Apa yang JAKIM tak cop halal, belum tentu haram. Yang tu ya. Tuan-tuan faham maksudnya? Tuan-tuan pergi kedai bangsaan tepi ni, tak ada cop JAKIM, biarlah kot. InsyaAllah. Tuan-tuan pergi kedai depan pun tak ada cop JAKIM, biarlah. Bila kita tengok satu orang Muslim masuk di kedai, kita tengok dia Muslim, kita kata, "Assalamualaikum Tuan Haji, tanya sikit ni, ayam hari ni semula ke tak?" Jangan duk tanya. Agama tak suruh buat tatabuk bodoh macam tu. Agama tak suruh. Agama tak suruh. Dan Nabi tak benar. Kita sangka dia Muslim, kita sangka halal. Hatta orang masuk Islam, baru masuk Islam, buat mari daging kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat heran, masa bila dia bersembelih dia ni baru masuk Islam eh. Nabi kata kepada para sahabat, "Samullah wa kulu." Bismillah makan. Bismillah dan makan. Tuhan cipta benda atas muka bumi ni, dia nak bagi kita makan. Mana yang zahir jelas haram, jangan makan. Tapi benda yang nampak belah halal, makan. Ada orang dia sensitif, dia tak mau. Tak mau, entah tak nak tak makan. Entah tak boleh haramkan orang makan. Sehingga para ulama khilaf. Binatang yang binatang yang Muslim semeleh, tak bismillah, khilaf. Ada kata dalam mazhab Syafi'i, dia menyatakan sunnah bismillah. Sunnah bismillah. Maksudnya kalau tidak bismillah, entah Muslim, sah makanan tu. Tapi entah telah meninggalkan nama Allah, tidak bagus. Sebahagian para ulama menyatakan disyaratkan bismillah. Sebahagian menyatakan kalau lupa tak apa, kalau sengaja tinggal tak boleh. Dan ada para ulama yang menyatakan selagi binatang tidak disembelih untuk berhala, halal dimakan. Punya luas sebab. Saya baru ni dengan Ustaz Rashid, kami sampai ke Mekah naik driver orang Sudan. Jadi dah sembang panjang orang Sudan. Sudan. Kami sajalah duk ajuk bahasa Sudan ni, sajalah orang Sudan ni dia suruh qaf disebut ra. Jadi saya rasa anak nak ajuk-ajuk dia, kita cakap cara dia. Dia kata, "Ni. Di Sudan ni yang buat makan buaya ah." Oh, kata, "Memang, tapi aku tak makan, tapi ramai orang kan, mereka orang makan." Makan buaya. Dan khilaf buaya ni pun. Tuan-tuan tak mau makan tu sangkan. Tapi kalau lelaki buaya jangan makan lah. Bila benda yang ada benda yang sepakat haram. Khinzir haram. Haram. Anjing boleh kata haram, sepakat, boleh kata sepakatlah, kecuali itu pun tidak ijma' sebab Imam Malik tidak mengharamkan daging anjing dalam mazhabnya. Binatang-binatang yang lain, bangkai haram, ini sepakat haram. Kemudian khilaf para ulama ada benda yang dianggap istihalah, benda yang telah bertukar proses. Contoh,
Tai ayam halal ke haram? Ha? Amin dah fikir halal. Teruk betul. Haram lah dengan balik kuliah. Dia berkata tai ayam boleh makan pula. Tai itik di Kelantan memang boleh makan lah. Itu cerita lain. Itu kuih tai itik Kelantan. Tapi tai ayam, bila diletakkan di pokok pisang ataupun di kebun, di sayur, lama kelamaan pokok tu membesar jadi buah pisang. Adakah buah pisang itu dianggap buah pisang tai ayam? Tak. Dia sudah bertukar. Dia dah bukan tai ayam. Bukan buah pisang, ui, duk buah tai ayam. Tak ada. Jadi kita tak boleh kata, aku tak makan pisang tu. Baca tai ayam. Nah, boleh makan. Dia panggil dia telah berubah sifatnya. Berubah sifat. Apabila sesuatu berubah sifat dan tidak mengekalkan sifat yang lama, seperti mana arak yang telah berubah menjadi cuka, adakah dia masih lagi dalam haram ataupun tidak? Bila dia ubah sifat, dia tak haram. Tapi macam mana proses istihalah tu? Kadang-kadang ada khilaf. Contoh, orang masak kek kan, dia masukkan sebahagian apa alkohol dalam kek. Tapi bila dia masak, benda tu tak ada. Kita tak kata makan sepotong kek, jalan. Dua tapak ke belakang, tiga tapak ke belakang. Ada. Tak ada kesama. Kesan tu tak ada. Kerana dia haram bila dia mampu. Orang masak kok tu, kerana dia bubuh, naik api tu kan. Khilaf. Kalau ada kesan di situ yang menyebabkan dia mabuk, dia haramkan. Sebahagian kata tak, kerana benda tu najis, jadi makanan tu jadi najis. Dan kita kena tahu, bukan semua ulama yang menganggap arak itu najis. Arak tu memang haram, tapi bukan semua yang anggap najis. Khilaf, benda tu khilaf di kalangan para. Sebab tuan-tuan nak kena faham, ini satu bab yang besar lah masalah ni. Kalau kita tengok ada orang pendapat begini, kita tak payah balah benda ni. Sebab adakah semua benda yang kita makan memudaratkan kita itu najis? Tak semesti. Tuan-tuan, tiba-tiba makan satu pokok buah di hutan, jadi mabuk. Mabuk. Tapi adakah dia najis? Daun kopi, daun apa? Ganja. Dia pokok. Tuan-tuan semayang ambil 10 daun, bubuh dalam poket. Semayang. Sah ataupun tidak? Tapi daun tu mabuk tak? Dia najis ke tidak? Bukan semesti yang mabuk itu jadi najis. Bukan semua yang haram itu najis. Mas haram bagi lelaki, tapi tak najis. Maka kalau lelaki salat pakai mas, salatnya sah. Pakai mas itu haram. Maka ini satu bab yang para ulama khilaf. Maka jakim ke mana-mana, kadang-kadang mereka mengambil satu pandangan. Tak apalah, itu salah satu pandangan. Tapi kalau kita pergi ke Eropah, majlis fatwa Eropah, dia mempunyai pandangan yang berbeza tentang berapa banyak benda-benda produk ni. Sebab tu kita jangan heran, kita tengok dalam web majlis fatwa Eropah, pandangan dia macam lain. Saya pernah ikut rombongan Malaysia, cerita tak bagus ya. Pergi ke New Zealand untuk urusan halal, certificate halal untuk sembelih. Farm di New Zealand tu lembu hebat tuan-tuan. Bersih lah, boleh tidur ladang dia. Ladang dia luas, lembu lebih banyak pada orang dia tu. Bersih. Kita malu lah masuk bersih tempat sembelih kita. Jenuh tutup hidung pi. Saya pi tempat sembelih di India. Allah, bukan pi, lintas kat tepi. Busuk tak sangka. Dekat dengan Durban. Maulana Qasim Nanatawi, saya pergi tempat dia. Ini cukup bersih. Kita pergi kemudian bincang. Rombongan mereka tu, bila kita bincang, farm di sana tu heran dengan Malaysia. Yang hebatnya kita. Arab mai kata halal. Kuwait mai kata halal. Saudi mai kata halal. Iran tu, hak Syiah tu, pening gelong-gelong tu pun kata halal. Cuma dia minta supaya sembelih harap hak adab ke sebelah. Main-main Malaysia tak halal. Kira hebat.
Nak cerita panjang ya. Jadi ertinya apa yang tak diluluskan oleh halal Malaysia belum tentulah tak halal. Tapi apa yang dia kata halal, kita yakin memang memang halal. Jadi kalau kita nak makan benda yang confirm halal, kita pergi tengok Cok Jakim tu. Baguslah kita kalau tengok Cok Jakim, kita pakailah, pasal kita tak ada maman. Untuk kita elok nak makan yang haram, tengok ada Cok makan. Itu bagus, langkah yang baik. Saya pun buat benda yang sama. Dia tengok ada Cok halal, ambil lah itu. Pasal benda ada Cok. And satu sudut lagi, kita tunjuk kita punya siadah. Maksudnya kita adalah kita pembeli. Kan? Kerana kita purchasing power, kita kuasa membeli ada kat kita. Jadi kalau hangpa nak menjual barang, kita respect kuasa umat Islam. Pasal umat Islam duit ada, dia membeli banyak, so hangpa pastikan hangpa produce benda yang sama macam kandak market pasaran umat Islam. Di sudut tu bagus ya. Walaupun saya dari dulu kata, di Malaysia patutnya bukan Cok halal, patut Cok haram. Patut Cok haram, bukan Cok halal. Ini berapa kali saya kata Cok halam, haram. Hamba buat macam mana bagi haram? Siapa yang jual benda haram tak letakkan Cok haram, dia diambil tindakan. Kalau jual benda halal, tak apa. Sebab ini negara orang Islam, tak patut kira semuanya halal. Kita Coknya sikit lah yang haram, maka tak akan ada orang buat Cok haram palsu. Bodoh benar, aku saja Cok tak gelambang haram kedai aku. Bahlul tu kalau nak buat, dia punya pasal lah kan. Kalau dia nak buat pergi bubuh kedai dia, satu Cok haram untuk kedai dia, dia punya hal lah. Tapi sepatutnya bila dia jual haram, macam kita pergi ke sebahagian supermarket besar, non halal, dia tulis kan. Jadi orang tahu. Yang lain tu consider halal lah. Pasal kita, kalau dia beri kafe, tak apalah. Ini negeri orang Islam, masuk rumah orang Islam, everything halal, semua patut halal. So tak ada orang exploit benda ni, jual Cok halal lah, macam-macam, tak ada. Siapa yang jual benda yang tak halal, dapat detect, buat undang-undang, dia ambil tindakan. So siapa nak buat yang haram, Cok, yang lain benda tu kita consider halal. Kalau nak tunggu Cok halal baru boleh makan, nak keluar fatwa macam tu, kalau orang nak keluar, rosak. Kedai-kedai kat kampung ni bukan ada Cok halal pun. Nak pergi makan, assalamualaikum makcik, nak makan apa? Makcik Cok halal mana? Cok halal apa pula? Makcik ni pakai tudung lah, kata. Tak boleh makcik, tak kira halal, kena buah Cok dulu. Kacau dia lah. Makcik tu pergi dulu, isi borang dulu, isi main, panggil dia pun main makmal, bawa lok makcik pergi masuk. Panjang cerita lah. Panjang cerita. Halal lah. Halal. Dapur kita pun tak nak Cok, halal. So, jangan jadi berbetis sikit, wayang kepala lah.